Hai, Assalamualaikum. Nama saya Asrul Effendi bin Ahmad Ropai, pensyarah Jabatan Kejuruteraan Mekanikal Politeknik Sultan Azlan Shah. Saya akan terangkan bahagian-bahagian mesin larik. Ini adalah bahagian headstock. Ini adalah bahagian spindle. Ini adalah bahagian tailstock. Ini adalah pemegang mata alat ataupun tool post. Ini adalah bahagian hand wheel. Ini adalah bahagian apron yang mengandungi tool post dan cross light. Ini adalah bahagian brake. Ini adalah bahagian switch utama. Ini adalah switch mesin.